Mungkin semangat dia, sebab ayah saya adalah seorang yang bersemangat tinggi. Kalau dia lakukan sesuatu dia akan lakukan dengan penuh semangat, kegigihan dia, kesungguhan dia, kecekalan dia dan kesabaran dia. Ambil berat setiap setiap apa yang berlaku dan ambil berat apa yang dia nak. Kalau dia nak satu kena tu dia nak pastikan berjaya. Sebab dia very fatherly di dalam skop production, banyak mengajar kami macam mana cara-cara berlakon, cara bisnes, cara nak jadi manusia yang disiplin. So itulah Dato' Yusof Haslam. ACP kehormat Dato' Dr. Muhammad Yusof Mat Haslam Han atau lebih dikenali sebagai Dato' Yusof Haslam hari ini dan semalam amat berbeza. Lahir pada 24 April 1954 dalam sebuah keluarga miskin di kawasan Setinggan Jalan Pahang Kuala Lumpur kepada suri rumah Bahiyah Talib dan pemandu lori Mat Haslam Han. Beliau hari ini merupakan usahawan industri kreatif Malaysia paling berjaya dalam sejarah negara selaku penerbit, pengarah, pelakon serta penulis skrip bertaraf jutawan. Walaupun dikenali sebagai seorang usahawan yang berjaya, Datuk Yusuf Haslam juga ialah seorang insan yang tidak pernah melupakan tanggungjawab beliau sebagai seorang ketua keluarga dan sentiasa berusaha untuk memberikan yang terbaik buat isteri, anak-anak dan juga adik-beradik beliau sendiri. Di kalangan rakan seperjuangannya juga, Datuk Yusuf Haslam dikenali sebagai seorang yang sentiasa memberikan bantuan, dorongan dan sokongan kepada mereka. Okey selain daripada aktiviti saya dalam dunia filem saya uh, spend banyak masa dekat keluarga belia lah tu. Kalau kita kerja apa sekalipun kita kena spend masa kita dengan keluarga, anak-anak kita, adik-adik kita, especially mak kita, saya, Mak saya sudah meninggal empat lima tahun sudah kan. Uh, saya banyak mengisi waktu saya di luar daripada penggambaran saya pergi ke kebun. Setiap pagi lepas solat uh, subuh tu saya pergi ke kebun. Uh, bagi ayam itik makan, saya boleh kambing, bela ayam itik, angsa dan sebagainya lah. Bukan apa itu satu aktiviti saya lah. Aktiviti saya supaya mengeluarkan peluh, supaya kita segar, orang kata kan. taklah kita sampai jadi morong juga tu Saya pun gunakan uh, kawasan tebung, uh, kawasan kebun saya tu saya buat saya tanam pokok pisang, uh, membersihkan tu lah. Walaupun saya ada tukang kebun, tapi saya biasakan diri saya lah supaya saya bergerak. Uh, kawasan rumah saya itu tinggi. Kalau ikut anak tangga daripada bawah sampai ke atas, saya kira lebih kurang ratus anak tangga. <laughs> Bayangkan. Tapi dah jadi biasa, saya tak jadi masalah turun naik tu. Okey, saya of course saya ni sebenarnya dilahirkan daripada keluarga susah. Dan apabila Allah Taala dah bagi kita satu rezeki, kita boleh uh, kata apa? bagikan satu keselesaan kehidupan kepada keluarga saya, anak-anak saya kan. Uh, hubungan saya dengan adik-beradik saya pun baik. Uh, mereka begitu bekerjasama dengan saya macam saya buka restoran adik saya jaga dan adalah uh, lah, kakak -kak saya mana setengah tu dah, dah, meninggal suami kan so kita bagi bantuan setiap bulan kita bantu dia orang kan because itu adalah tanggungjawab kita pertama sekali dalam hidup ni kalau adik beradik kita susah kalau rezeki Tuhan bagi kita lebih kita harus bantu adik beradik kita dan saudara mara kita selain daripada rakan-rakan seperjuangan yang menghadapi kesulitan dalam kehidupan betul dia kami dua ni yang terlibat dalam perniagaan. Selain tu abang saya semua bekerja, ada yang kerja dengan saya dan ada yang kerja dengan Datuk Yusof. Sebagai adik, saya sebenarnya banyak mengikut jejak langkah abang saya Datuk Yusof. Yang saya tengok daripada peringkat awal dia terlibat dengan uh, kegigihan dia, kesungguhan dia, kecekalan dia dan kesabaran dia. Saya tengok Datuk Yusof Aslam ni seorang yang tekun bekerja dan disiplin yang amat tinggi. Bila saya tengok cara cara dia bekerja mentadbir syarikat dan juga dari segi apa tu dari segi kejayaan dia daripada awal hingga ke hari ini saya tengok masih kekal lagi masih relevan kerja dia. Datuk Yusof Haslam telah berkecimpung secara keseluruhannya 52 tahun selaku pelakon, pengarah, penulis dan penerbit filem yang di dalamnya terdapat hampir 41 tahun selaku penerbit program televisyen. Getaran jiwanya amat kuat melawan arus masa dengan menceborkan diri dalam dunia lakonan di peringkat awal dan akhirnya berkembang kepada seorang penerbit dan pengarah. Saya pun tak terkira, kalau kita kira secara kasar, saya terbitkan drama televisyen bermula dari tahun 1985. Kalau sampai sekarang, saya kira lebih kurang 40 tahun. Tahun depan, tahun 2025, 40 tahun. Jadi saya dah terbitkan uh, drama liberal-liberal kota raya, debu-debu uh, kota, harimau rimba di sebalik ombak kisah polis marin nasibat. Uh, lepas tu uh, skuad khas, lepas tu drama-drama percintaan saya pernah buat. Drama-drama uh, sembilu, janji diana dan ada few lagi drama-drama yang saya tak boleh ingat. Uh, lepas tu air mata maria Roda-roda Kota Raya kita dah buat start dari tahun 1991. Roda-roda Kota Raya, musim pertama dia bagi 13, musim kedua dia bagi 26 saya rasa. Untuk drama geras saja cukup panjang. Drama geras kita dah bertahan lebih 20 tahun di stesen televisyen di RTM. Semua sekali rasa saya, termasuk drama-drama yang saya buat, drama sembilu saya pun dah berapa ratus. Sembilu, satu sembilu yang pertama di RTM tu 102 episod. Di TV3 pun 102 episod. Semua sekali saya dah kira lebih kurang saya dah terbitkan drama televisyen dalam seribu lebih kurang lah. Lebih kurang seribu lima ratus siri. Banyaklah. Saya kata hampir-hampir sampai ke, tahap dua ribu siri dah saya buat lah. Termasuk yang paling banyak sekali Asah yang bertahan begitu lama, dua puluh tahun lebih. tanpa saya sangka. Inilah penghargaan yang terbesar dalam hidup saya melalui Dato' Isa Aslam co-production. Masa tu tak salah saya kawan baik kepada Dato' Isa Aslam yang jemput saya berlakon uh, dalam a uh, gerak khas drama untuk musim raya, abang uh, Yusuf Kelana. Dato' Isa Aslam sangat cerewet, Dik sangat saya memilih okey okay, artis saya yang bawah saya. naungan dia, okey dipendekkan saya. cerita Dato' Isa Aslam bertembung dengan Roshamnu dengan saya di satu majlis. Masa tu datuk panggil saya. Approach saya sendiri datuk Yusof Aslam bukan dia punya pekerja bukan PM dia. Eh. Datuk sendiri panggil saya untuk syuting. So saya rasa macam dahlah takut tengok dia kan dengan Salina. Uh, saya nak panggil lawak ya untuk uh, saya punya drama Gerak Khas. So itulah permulaan saya masuk dalam Gerak Khas. Episod pertama datuk dah dah sound saya dah. Dia bagi saya watak besar. Dulu dipanggil saya watak detektif. Orang-orang dia yang panggil. Saya tak nak. Dia panggil saya terus Inspektor Salina. Dia kata saya gagal. Oh, gagal lah sebagai anggota polis. Saya saya macam, dia nak macam mana ni kan? So, saya tak tahu macam mana dia nak. Jadi, sebab kita daripada luar production, lain tahu cara dia. Jadi, bila dah masuk gerak khas, saya tahu. Gerak khas rupanya macam ni. Assalamualaikum, so, tuan. Saya ASP Salina. Saya nak lakukan satu uh, kes yang terbaru. Uh, dia kena macam tu. Dia kena straightforward. Alah-alah, lah, datuk lah cara-cara Datuk gerak macam tu kan. Angkat tangan. Jadi kita nampak gerak khas punya acuan macam mana. Jadi saya buat macam mana dia nak. Alhamdulillah. 15 tahun saya sebagai ASP Salina dalam gerak khas. Itulah Datuk terlalu banyak bagi saya peluang. Terima kasih banyak, -banyak Datuk Isu Aslam sebab mempercayai Salina Saibi yang nobody yang agak tak ada siapa pun kenal Salina Saibi kan. Jadi terima kasih banyak sebab bagi saya banyak peluanglah. Sebelum dikenali sebagai seorang penerbit dan pengarah, Datuk Yusuf Haslam pada awalnya berkecimpung di dalam dunia perfilman sebagai seorang pelakon. Beliau memulakan penglibatannya dalam kerjaya lakonan dengan memainkan watak tambahan dalam filem Laksamana Doremi arahan Allahyarham Tansi P. Ramlee pada tahun 1972 serta filem-filem terbitan Merdeka Studio. Seterusnya, Yusuf Haslam membintangi tiga filem sepanjang tahun 1976 iaitu filem Loceng Maut arahan Nas Ashnas dan serta dua filem arahan Datuk Jamil Sulung Sayang Anakku Sayang serta Cinta dan Lagu. Tiga tahun kemudian, beliau membintangi filem Detik 12 Malam arahan S. Sudar Maji serta filem Tiada Esok Bagimu arahan Tan Sri Jin Samsudin. Pada 1981, beliau memegang watak sebagai MM Jaafar Hasan dalam filem sejarah peperangan Bukit Kepung, arahan Allahyarham Tan Sri Jin Samsudin. Masa itu saya ingat lagi filem uh, Sembilu saya tahun 1995. Filem Sembilu 2 mengutip 6 juta lebih. Uh, saya pergi ke stesen RTM, uh, saya nak buat siri roda-roda. Dia kata, Ustaz Aslam, ini nak buat drama lagi ke? You dah buat filem juta-juta apa pandang kontrak-kontrak beratus -kontrak ribu ni? Saya beritahu dengan pegawai RTM, saya kata saya bermula daripada TV. Saya bermula daripada RTM. RTM ni ibarat macam guru saya. Dan tempat saya bertapak. Saya tak akan lupakan jasa RTM. Dan daripada saya bermula daripada kecil, saya tak akan lupa yang yang kecil. Walau saya pergi ke peringkat besar pun, saya tak lupa asal-usul saya. Saya menimba ilmu proses pembelajaran saya daripada RTM. RTM bagi saya peluang buat drama-drama TV cerita kepolisan. Eh. Ha? Jadi cerita kepolisan tu mengajar saya. Kemudian proses tu saya berjaya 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 dapat sambutan sisi di polis saya. Saya buat apa ni filem saya buat filem pun selepas saya buat 5 tahun buat drama TV. Selepas saya melahirkan dalam lebih kurang 40 drama saya buat. Saya buat drama-drama televisyen untuk buat kepolisan ni dah jadi trademark saya. Kalau tidak ada drama kepolisan dekat TV saya rasa macam saya tak sempurna lah. Bila saya hantar proposal pertama sekali di RTM pada tahun 1984, saya hantar, saya hantar cerita polis. Because kawan saya, uh, Datuk Latifi, maksudnya dia bukan Datuk, DSP, dia kata, Ustaz Aslam, kau buat cerita polis lah, aku bantu kau lah. Sebab cerita polis lah, sekarang RTM masih cerita cinta keluarga, buat cerita polis. saya pun minat pula cerita polis. Uh, so, mula-mula dia. Pada mulanya dia di situ, dan situlah saya mendapat input daripada pegawai-pegawai polis. Saya tak sangka lah benda itu kan. jatuh kenangan bagi saya lah. Usia saya mana 70. Ada orang kata, isteri saya berkata. Dia beritahu saya. Yus, udahlah Yus. Yus lah 70. Berapa lagi Yus nak buat, buat drama ni tak payah. Saya kata, saya tak akan stop. Selagi Tuhan bagi kesesatan pada saya, Tuhan bagi saya sihat, tubuh saya, akal masih waras lagi, saya akan terus berkarya. Usai menduduki sijil pelajaran Malaysia, Yusuf Haslam bekerja sebagai konduktor tiket Bas Sri Jaya. Tetapi beliau juga dalam diam-diam menghadiri uji bakat lakonan. Oleh itu, Yusuf Haslam memutuskan bahawa beliau akan menjadi pelakon meskipun tidak direstui oleh bapanya yang percaya bahawa industri hiburan tidak mempunyai jaminan masa depan. Kalau ikut apa yang saya saya dengar daripada ayah saya memang saya tak bagi dia terlibat dengan filem. Dia kata filem ni tidak ada masa depan. Dan saya dengar lagi saya marah dia kenapa buat filem ni kata kenapa nak terlibat dengan berlakon. Berlakon dulu. Kan. Ah, lepas tu entahlah Datuk Sok ni sebagai orang yang dia nak kalau nak tu dia nak juga. Dia bantah juga cakap ayah dia. Mak saya marah saya. Kau lupa kena filem ni Sok. Ah, ha, kat sini bukan macam makan filem tu. Bapak saya pun cakap buat. Hentilah tu sebab berlakon filem ni pergi buat kerja lain. Tapi bila saya masuk bidang ni sesuai saya fikir saya buat peniaga, masa yang sama orang panggil saya berlakon saya pergi. Orang kata selampang dua mata. Bukan kata kita tak ada kerja, tunggu orang berlakon, tunggu orang panggil kita, kita duduk kat ke kedai kopi, melangut kan, saya tak suka gitu. Macam saya lebih kepada penerbitan ni dari pengarahan ni sebab saya fikir kalau kita mengharapkan sebagai pelakon saja dari zaman-zaman dia. Ada zaman -zaman dia. Bila saya masuk ke bidang ni, itu jadi itu saya kata banyak digerakkan oleh RTM sebenarnya. Sebagai pembikin filem saya jadi pembikin filem ni sebenarnya saya tak, tak pernah mimpi tapi peluang yang RTM bagi pada saya saya buat program televisyen itulah asas dia membuatkan jiwa saya nak bontak saya nak buat filem tapi saya takut pada masa tu banyak filem-filem tempatan masuk gagal masuk gagal yang sukses pun tak banyak kalau 10 tu satu je yang sukses pun itu pun sangat sosok je kan. Jadi saya takut. Kata isi saya, Yus, Yus kena cuba Yus. Cuba. I tahu you ada cerita-cerita, you -cerita. takut. Saya buat benda tu. Alhamdulillah, pilihan pertama berjaya. Pilihan kedua berjaya. Alhamdulillah, saya pun tak sangka syarikat saya dah bertahan 40 tahun. Ya? Dalam dalam melalui anjakan paradigma tu Anak-anak anaklah meneruskan perjuangan. Ini sesuatu yang saya tak sangka semua datang dengan izin Allah SWT. Kejayaan demi kejayaan telah ditempa oleh Datuk Yusuf Haslam melalui empayar perfileman di bawah naungan syarikat beliau iaitu Scope Production Sendirian Berhad sehingga mereka mendapat gelaran keluarga box office. Kini telah hampir empat darsa warsa, skop produksi telah melebarkan sayap di dalam industri kreatif negara dan legasi Datuk Yusof Haslam kini diteruskan oleh anak-anaknya. Ternyata, bakat dan kreativiti Datuk Yusof Haslam menjadi ikutan dan sumber inspirasi kepada dua anaknya iaitu Syamsul dan Syafiq Yusof. Itulah benda ini berlaku semua dengan izin Allah. Lah kan? Saya tidak pernah merancang dan kebetulan pula mereka ni mungkin proses mereka tu mereka tengok ayah hari syuting rumah saya di Melawati itu juga menjadi studio saya. Bertahun-tahun saya buat drama-drama di -drama situ kan. Jadi mungkin anak-anak dia tengok bapak dia kerja apa semua kan. mungkin dia minat cara itulah. dan benda ni bukan ada paksan, Saya tak pernah paksa anak saya untuk jadi pengarah filem pun. Tapi proses itu datang mungkin dari segi dia melihat aktiviti bapak dia kat sel hari-hari uh, pergi syuting syuting kat rumah dia tengok kat rumah pandai syuting dan dia orang ni pula uh, entah macam mana boleh tunjuk minat sering saya bagi tahu Syamsul Syafiq hmm. jangan anggap kita ni maha hebat jangan sekali-kali because segala idea ni Allah Taala yang bagi pada kita jadi kita jangan riak jangan besar kita kena down to earth ya yeah? Dan kita harus bersyukur kerana kita antara manusia yang Allah bagi kelebihan sikit dan segi rezeki syukur bukan sebab kita hebat. Uh, umur 18 tahun habis SPM saya mula dengan uh, buat uh, di belakang tabi maksudnya behind the scenes uh, saya pegang kamera dan saya edit lah, uh, untuk filem-filem abang saya. Uh, dalam pada masa yang sama saya juga buat uh, VFX uh, CGI untuk drama Gerahas dan filem-filem abang saya. Um, selepas itu saya masuk kolej tapi pada sem yang ketiga atau keempat um, saya banyak buat short film, saya banyak buat filem pendek dan uh, um, filem pendek itu diterima ramai di internetlah di YouTube zaman itu. Um, tak silap saya 2000, 2010 2011 uh, ramai orang tengok ratusan ribu view. Jadi disebabkan itu bapa saya bagi saya peluang untuk buat filem pertama saya iaitu filem Sam. Waktu itu saya menjadi pengarah termuda di Malaysia. Uh, filem itu dibintangi Syazis Sam, Lisa Surihani, uh, abang saya Syamsul Yusof dan ramai lagi ah ya. uh, dan start daripada filem tu sampai sekarang saya tidak berhenti bikin filem tiap-tiap tahun mesti saya buat filem saya dah buat lebih daripada 12 filem dan saya akan teruskan buat filem. Saya banyak belajar filem daripada ayah saya, daripada abang saya, daripada saya kecil lagi saya tengok ayah saya buat filem shooting drama. Secara tak langsung memang seperti akademi filem lah. Memang saya belajar pada ayah saya. Uh, cuma beza ni kalau akademi filem kita belajar siang malam kita balik uh, macam saya siang malam pun terus belajar uh, saya sangat bersyukur kerana uh, ayah saya adalah seorang ayah yang memberikan bimbingan dan sokongan uh, kepada anak dia dan uh, saya selalu Uh, dengan nasihat dia dan saya rasa salah satu nasihat dia yang paling saya pegang adalah uh, jangan putus asa. Datuk Yusuf Haslam mengakui bahawa beliau banyak mendapat bantuan serta sokongan dari pihak kerajaan seperti RTM dan juga FINAS. Melalui inisiatif rancangan pembangunan industri kreatif di dalam kerajaan Malaysia Madani Vinas telah berjaya membantu para pengkarya dalam penghasilan naskah mereka melalui bantuan dana kandungan kreatif, skim wajib tayang dan inisiatif yang lain. Kita kena berterima kasih kepada pihak kerajaan dengan adanya Vinas, okay? dengan adanya sekali bawah Madani, Vinas kan? Bagi saya, Alhamdulillah, kerajaan Madani ini pun dia tidak mengatakan apa ni mengubahkan sistem tu diteruskan lagi dengan lebih galakan lagi di mana dia memberikan apa ni dana-dana dengan ada sistem wajib tayang dan sebagainya dan bagi saya lah kita bertuah orang filem di sini di negara-negara jiran macam di Indonesia ke apa kan tidak ada satu uh, kerajaan pun yang boleh menjaga industri macam mana Malaysia jaga tapi bagi saya kalau kita nak katakan Finah tak bantu saya nafikan saya start buat filem first bayangan maut saya dapat bukan geran ni pinjaman lah zaman tu pinjaman SKP skim kemudahan produksi saya dapat RM90,000 saya dapat bukan dapat pinjam RM90,000 lepas tu bayar balik dan Alhamdulillah apa yang Finas bagi pada saya saya manfaatkan dengan izin Allah juga filem-filem tu sukses Finas bukan saja membantu tetapi uh, dia seperti defend defend kita uh, contohnya macam skim wajib tayang dan juga dana-dana yang diberikan banyaklah saya nampak kebaikan Finas ni dan saya saya rasa harus diteruskan kerajaan harus memberi lebih tumpuan lagi kepada Finas ni kerana apa yang filem kejayaan-kejayaan filem Malaysia sekarang ni tidak akan ada tanpa ada Finas tekun gigih dan sentiasa mensyukuri nikmat Itulah kunci kejayaan seorang insan yang telah membuat suatu pembaharuan di dalam dunia industri kreatif negara. Cita-cita beliau untuk melihat lebih ramai golongan bumi putra menjadi penerbit filem dan drama serta sekaligus melalui suatu anjakan paradigma dari seorang konduktor bas menjadi seorang insan seni yang cukup disegani di Malaysia. Cerita-cerita saya sebenarnya saya nak tengok ada syarikat Melayu Bumi Putera yang boleh menguasai industri filem dan bertahan bukan separuh jalan sebab kita ingat dulu zaman piramidi. saya tengok piramidi, kesian piramidi zaman tu sebab piramidi di zaman kita baru apa ni mencapai kemerdekaan tapi producer yang kalau boleh biar kekal lah kan saya pun tak akan kelah syarikat saya bertahan begitu lama dan mudah-mudahan lah apa akan berlaku esok hari saya tak tahu itu hanya Allah yang tahu kan tapi saya tidak akan berhenti berusaha selagi ada peluang selagi ada rezeki saya akan teruskan perjuangan selagi saya sihat selagi saya bernyawa insyaallah